8 K. So hapuskan K yang bawah ni dulu. Hapuskan K yang bawah. Darab dengan K. Okay, ini darab K, ini darab K. So kita akan dapat 8 equal 2 K plus K kuasa 2. Okay, ingat AX kuasa 2 campur BX tambah C. Okay, so kat sini K kuasa 2 campur 2K tolak 8. Kenapa negatif 8? Sebab 8 dah pindah sana. Ok, ini persamaan am. Ok, selesaikan. Gunakan kalkulator. Okay, mod EQN degree 2. A1 equal 2 negatif 8. So di sini K1 equal to 2, K2 equal negatif 4. Kurungan 0, K tolak 2, K campur 4. K tolak 2 equal to 0, K campur 4 equal to 0. So dapatlah ni depan dia. Ok, sebab apa? K sama dengan negatif 2, K sama dengan, ni sama positif 2, ni negatif